Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Marilah sama-sama kita sentiasa melafazkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana Allah telah mengizinkan untuk kita berada sehingga kita memasuki kepada pertengahan Ramadan Al-Mubarak ini. Semoga apa yang telah kita lalui daripada ibadat puasa kita akan menjadi satu pemangkin dan penguat untuk kita terus insya-Allah menjalani hari-hari di bulan Ramadan ini dengan ibadat puasa yang semakin tinggi kualitinya dan semakin tahu sebenarnya ke manakah hala tuju kita dalam ibadat ini. Tidak lain tak bukan seperti Allah berfirman dalam suratul Baqarah ayat 183 pada penghujung ayat Allah menyatakan tujuan puasa ini la'allakum tattaqun. Alhamdulillah. Di kesempatan ini juga saya mengucapkan terima kasih banyak kepada satu ulama Malaysia yang terus istiqamah dalam menyediakan majlis ruang-ruang ilmu informasi seumpama ini dalam satu slot yang ringkas tetapi padat dan sampai insya-Allah. Jadi pada petang berbahagia, pada sebelum kita berbuka puasa pada pertengahan Ramadan ini, marilah kita merenung dan kita sama-sama memerhatikan dan memfokuskan kepada topik yang saya utarakan pada petang ini, iaitu memburu Lailatul Qadar. Memburu Lailatul Qadar. Saya memilih kalimah memburu dengan kita kaitkan dengan Lailatul Qadar ini kerana sudah pasti salah satu ibadat kemuncak malam pada qiyam Ramadan ini Allah SWT datangkan satu surah bernama Suratul Qadar. Suratul Qadar ini berarti surah kemuliaan. Qadar di sini berarti kemuliaan. Kenapa mulia? Kerana Allah telah menyatakan bagaimana turunnya Al-Quran. Dalam ayat pertama suratul Qadar Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Jadi sesungguhnya Al-Quran ini turun pada satu malam yang mulia yang akhirnya dinamakan sebagai Lailatul Qadar. Dan kemuliaan ini juga sebenarnya adalah hebat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana satu malam itu diumpamakan ganjarannya seperti beribadat 1000 bulan. Subhanallah. Apa lagi yang berlaku? Kemuliaan itu juga menunjukkan pada malam tersebut turunnya malaikat dan Jibril AS. Dengan izin Allah SWT, apa dia? Min kulli amr. Untuk mengatur urusan manusia. Dan berbahagialah pada mereka yang dapat menghidupkan beribadat pada malam tersebut. Subhanallah. Jadi itu sebabnya sedang pendengar yang dirahmati Allah SWT sekalian, marilah kita bersemangat mengharap, berdoa kepada Allah SWT supaya setiap malam selepas siang kita berjuang untuk menahan makan minum, menahan syahwat, menahan panca indera hati kita supaya benar-benar tunduk kepada perintah Allah dalam melaksanakan ibadat puasa ini. Maka malam marilah kita qiyam, kita berdiri, kita mendirikan ibadat. Setelah kita berbuka puasa, malam kita isi dengan solat maghrib berjemaah yang fardu. Kita isi ruang itu dengan terus menuntut ilmu ataupun membaca Al-Quran. Menunggu waktu isyak, kita mendirikan pula solat isyak berjemaah. Dan diteruskan dengan ibadat malam yang lain seperti surah ataupun solat sunat tarawih. Dan kita terus bertahajud. Terus juga mungkin kita berehat sebentar dan kita bangkit untuk beriktikaf di masjid terutamanya dan kita bersahur. Akhirnya kita dapat menjadi manusia yang akhirnya mengisi malam Ramadan yang terbaik. Sebab itu tuan-tuan Allah, ringkas ceritanya bagaimana Nabi Muhammad SAW mengisi malam Lailatul Qadar atau malam Ramadan ini untuk kita, untuk menghayati akhirnya, untuk mencari. Sebab itu Nabi Muhammad SAW dalam lafaz hadis Muslim, dalam rapat hadis daripada riwayat Sahih Muslim ini, Nabi menyatakan taharraw Lailatul Qadar. Jadi disebut di sini bagaimana Nabi ini mencari, maksud taharraw di sini berarti mencari Lailatul Qadar fil ashril awakhir dalam satu lafaz dalam Sahih Muslim. Mencari Lailatul Qadar pada 10 terakhir.
Sebab itu pada saya, kita sebagai umat Islam pula berada pada zaman yang penuh mencabar ini. Mari kita bukan saja mencari, tapi seolah-olah kita memburu kehebatan malam Lailatul Qadar ini dengan ibadat. Kerana apa? Kerana sebenarnya, saya ringkaskan dalam sumber hadis yang banyak, kita perlu mendapat ilmu Lailatul Qadar ini setelah kita tahu ada satu surah bernama Suratul Qadar yang saya sebutkan tadi. Maka berikutnya, mari kita lihat bagaimana pesanan Nabi Muhammad SAW dalam beberapa riwayat. Dalam beberapa riwayat yang masyhur seperti riwayat Aisyah radhiyallahu an yang menyebut dalam beberapa lafaz Nabi Muhammad SAW sebenarnya memfokuskan ibadat malam ini terutama pada 10 malam terakhir. Ada juga lafaz menyatakan pada 7 malam terakhir. Ada juga satu lafaz menyatakan pada malam yang ke-5, 7 dan ke-9 terakhir Ramadan. Sebab itu dia merupakan satu perkara yang kita tidak diberikan clue yang jelas. Ada yang kata 27, ada satu kata 21 pula. Dalam satu lafaz, Nabi beriktikaf itu bermula dikatakan pada 20 Ramadan terakhir. Maksud dia bermasuk mula pada pertengahan itu dan menghampiri itu, Nabi memfokuskan iktikafnya banyak. Dan cerita pasal Nabi beriktikaf ini bersama isterinya pun ada. Isteri baginda masa membina pula macam khemah di masjid. Subhanallah, ada cerita panjang bab ini. Nabi sampai juga beriktikaf bagi mencari Lailatul Qadar ini, semacam memburu Lailatul Qadar dalam bentuk persiapan, dengan bentuk yang bersungguh-sungguh. Kerana apa? Kerana di sinilah sebenarnya kehebatan yang Allah SWT berikan pada malam tersebut. Sebab itu, apa yang kita ingin sebutkan di sini, kenapa kita perlu mencari dan memburu dengan ibadat yang bersungguh bagi tujuan Lailatul Qadar ini? Kerana Allah menyatakan dalam ayat yang keempat, bagaimana ayat keempat ini menyatakan bagaimana malaikat diturunkan oleh Allah. Malaikat itu turun dan Jibril turun dengan izin Allah SWT terhadap manusia-manusia yang beribadat. Dan akhirnya dengan ibadat itu mereka berdoa, dan apa yang berlaku? Apa yang berlaku ialah akan memberi kemuliaan, di mana disebut di sini malaikat itu akan membawa segala perkara yang ditakdirkan berlaku pada tahun yang berikutnya, mengangkat segala doa-doa dan hajat orang Muslim, hajat orang mukmin, orang yang muqimin as-salah, yang mendirikan salat ini, apa-apa hajat yang akan membentuk kepada satu kemuliaan pada tahun berikutnya. Sebab itu, tuan-tuan, puan-puan, sedang penonton mati Allah SWT, perlunya kita untuk bersungguh pada malam Ramadan ini setelah siangnya. Kerana apa? Kita perlu mempertingkatkan ibadat. Kita perlu untuk bermunajat kepada Allah SWT, bukan saja untuk mengampunkan dosa kita yang telah lepas, tetapi juga untuk mohon pada Allah supaya memberikan kemuliaan terhadap takdir yang akan berlaku pada tahun yang berikutnya. Ini dalam penafsiran ulama terhadap tafsir Suratul Qadar. Sebab itu, tuan-tuan Allah, mari kita tengok apakah pesanan Nabi yang berikutnya. Nabi pesanan berikutnya dalam hadis yang saya cukup menarik nak ringkaskan, sebab kita perlu meringkaskan masa ini. Nabi menyebut, Nabi diceritakan dalam riwayat Aisyah, bagaimana Nabi pertama, Nabi semacam akan mengetatkan kain. Artinya Nabi bersungguh-sungguh. Ini pada saya satu usaha, satu jihad yang dahsyat. Mengetatkan kain untuk melakukan ibadat. Yang kedua, menghidupkan malam. Ihya'ul lail. Yang kita namakan qiyamul lail. Menghidupkan malam. Apakah Nabi tak tidur? Nabi tidur, mungkin tidur sebentar. Tapi untuk bangkit, bagi mendapatkan kekuatan, bagi mengisi malam itu dengan solat, dengan ibadat, dengan zikrullah, dengan bacaan Quran. Dan yang ketiganya, Nabi membangunkan keluarganya untuk menghayati malam Ramadan ini bagi mendapat kemuliaan semalam seumpama 1000 bulan. Sebab itu, kesimpulan terakhir yang ingin saya sampaikan, jangan kita sia-siakan apabila kita diberi keizinan oleh Allah pada pertengahan Ramadan ini, berdoalah supaya kita sampai balighna Lailatul Qadar. Ini ungkapan saya sendiri. Ini bukan hadis Nabi, tapi saya nak sebutkan, kita berdoa, ya Allah, temukanlah, berikanlah pulang ya Allah, untuk aku menghidupkan malam Lailatul Qadar pada malam di bulan Ramadan Al-Mubarak ini ya Allah. Kerana apa? Kita perlukan kepada rahmat Allah.
Kita perlukan kepada kemuliaan Allah. Dan kita perlukan kepada qadar-qadar yang baik pada tahun depan dengan doa dan hajat ini. Oleh itu, jangan dibiarkan malam berlalu begitu saja. Berburulah dengan buruan ibadat kerana Allah. Dan insya-Allah kita akan mendapat sesuatu yang terbaik bagi kita mengakhiri Ramadan ini, insya-Allah, dan mengakhiri sebagai golongan yang lahir sebagai golongan yang dalam keadaan fitrah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.